Semua boleh nampak? Everyone can see? Yeah. Everyone can hear? Semua boleh dengar suara teacher? Yes. Yeah, okay, boleh. Kamila, okay. Sekejap lagi kita mula. Tak faham je. Bu. Bu. Ya. Okay. Are you ready, class? Ready. Ramai dah tu. Fakihah okay, boleh buka unmute awak. Nanti teacher nak dengar sama-sama. Okay, let's start. Bolehlah ni, dah ramai sikit. Okay, Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh, class. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Okay, good morning everyone. Siapa ada dengar tadi? How are you today? Mana hari ni? Alhamdulillah. Okay, very good. So, what day is today, class? Hari ni hari apa? Today. Tuesday. Very good. Okay. So, yesterday was malam? Monday. It was Monday. Very good. Okay, and Monday. Tomorrow will be? Wednesday. Tomorrow will be where? Wednesday. Wednesday. Okay, very good. Let's sing 7 days in. Okay, 1, 2, 3. Sunday, Monday, Tuesday, Friday, Saturday, 7 days in a week. Okay, Alhamdulillah. Alright, so sebelum kita mula apa-apa pun, let's start with doa before study. Okay, doa before class, bismillah. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma salli alaina wa syuraina min khatin arhamar rahim rabbi syrah li sadri wa yassirli amri wa qadatam min lisani yafqahu qawli. Oh Allah, open my heart, easy my word, easy my speech, so that don't understand. Okay, so let's read Surah Al-Fatiha together. We read Surah Al-Fatiha sama-sama. Bismillah. So kita dah baca doa dari Surah Al-Fatihah together. So kita nak, before we start,
Nak belajar apa kan? Ingat tak? Kita dalam tema apa? Semalam kita belajar apa kelas? Tajuk apa semalam kita baru? Vegetable. Sayur-sayuran kan? Okey, jom kita dengar lagu. Tajuk apa jangan lupa lah. Boleh tengok dulu yang tak masuk semalam. Firas, okey, Amar. Dengar dulu sama-sama. Tengok dulu. Okay, semangat dulu. Carrot. Carrot. Cabbage. Cabbage. Broccoli. Broccoli. One, two, three. Let's chop some carrots. Carrots. Na, na, na. Let's chop some cabbage. Cabbage. Na, na, na. Let's chop some broccoli. Broccoli. Na, na, na. Some vegetables. Sayuran. Itu untuk recap je lah yang semalam punya. So hari ni kita belajar.
mathematics. Alright? Kita belajar pasal numbers. Okay, so kita sambung lagi sampai mana dah tadi. Okay, so numbers ni benda yang sama je kan kita ulang-ulang, betul? Okay, dah baca doa. So, this one is number. Okay, kita dah belajar number. What number class? Nombor berapa kita dah belajar? 1 sampai berapa? 100. Yes, very good. So, hari ni teacher nak guna nombor ni lah hari ni. Okay, awak akan nampak benda yang sama sahaja sebab kita akan recap. Okay, kebanyakannya kita akan ulang semula. Ulang sampai kita faham. Sampai kita hafal semua, ingat dalam kepala kita. Okay, so yang pertama teacher akan ajar count backward. Okay, minggu lepas, bulan yang lepas teacher dah ajar count backward. Kita ulang je kan benda ni. So, kalau count backward, back maksud dia apa kelas? Belakang. Okay, backwards. Kita kira ke belakang. Maksudnya nombor tu makin kecil. Okay, what vegetables can you see here, class? Sayur apa yang awak nampak sekarang? Sayur apa? Awak nampak? Boleh nampak tak? Carrot, betul? Carrot. Carrot mana yang banyak? Dekat sini? Dekat yang sini kan banyak. So, kita nak kira backward. Maksudnya, from the bigger number. Nombor yang lebih besar. Nombor yang lagi banyak kepada. Tengok anak panah, teacher dah buat arrow kat situ. Nombor yang lebih kecil. So, dekat sini, what number is this class? Kita nak kira nombor berapa ni daripada nombor berapa? Jom kita kira carrot ni sama-sama boleh? Can we count carrot together? Okay, 11, 12, 13, 14, 15. Nombor 15. Dekat sini ada 15, betul? 15 carat. So kita nak count ke belakang. Daripada nombor yang besar kepada yang kecil. Yang kecil ni berapa? Berapa kita nak kira ni? Cuba kita kira sama-sama. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Betul? 9. Okey. Daripada 15, kita nak kira ke belakang sampai kita jumpa nombor 9. Boleh? Okey, so sebelum kita dekat tempat kosong ni kelas. Ke belakang, backward. Before 15, siapa dia kelas? Macam mana nak kira ke belakang ni? Nombor berapa? Lebih kecil, makin kecil. Nombor dia berapa? 15. 14. Berapa kelas? Yes, boleh nampak tak? Can you see the numbers? Boleh nampak semua? Boleh, ha? Bagi tahu teacher kalau tak nampak. Kalau tak nampak bagi tahu. Okey, apa tadi? Apa? Eleven. Very good. Lagi satu apa dia? Ten. Yes. Lepas tu barulah kita jumpa 9, betul? So, 15 lebih banyak, betul? Bigger, lebih banyak, more. 15 nombornya lagi besar daripada 9. So, kita kira ke belakang. Smaller, nombor tu makin lama makin kecil. Alright? So, yang ni nombor senang. Kita cuba buat pula nombor yang lebih besar. Okay, after this, next one. Okey, menggunakan carta yang sama. Nombor yang sama tadi kan? Okey, cuba tengok atas sekali tadi. Syafi boleh tengok atas sekali ni number 20 berapa Syafi? 20 berapa Syafi? 20?
27. 27, yes. Okay, so kita nak backward ke belakang. Boleh nampak anak panah? 27 sampai kita jumpa 21. So, kita nak isi apa dekat tempat kosong ni? Boleh Syafi bagi tahu teacher? Bagi tahu kawan-kawan yang lain, 20 berapa? 20? Ah, cepat belakang ke belakang. 20? 20. Okay lagi? 26. Ah, ke belakang cepat kira. 25. Yes, very good. Lagi? Teruskan. 24. Ya, yeah, lagi? 23. Very good. Last one. 22, yes, very good. So sampailah kita jumpa 21, betul? Okay, untuk Firas, Firas nombor yang kedua. Firas, 30 berapa dekat sini Firas? 30? Nampak tak? 39. Tengok nombor yang besar ni tadi, nombor yang besar. Ah, kita nak kira ke belakang kan? So maksudnya daripada besar sampai kecil. So dekat sini teacher dah letak dah. Teacher letak dekat box warna red, warna merah, 39 sampai 33. Okay, Firas. Ah, kira ke belakang, count backward. Tempat kosong kita nak letak apa ni? 30 berapa? 38. Lagi? Yang lain? Dania, boleh Dania? Very good. Lagi? 36. Yes. Lagi? What more? 35. Yes. Lagi? Ah, tengok dekat sini kita boleh rujuk. 34 sampai kita jumpa 33. Very good. Okay, Fakiha. Fakiha next. Fakiha nombor berapa yang besar dekat sini? 40 berapa ni? Macam lain-lain. Kita nak buat sampai jumpa 40. Ah, teacher dah letak red box kat sini. Okay, so belakang 46. Apa kita nak letak? 40 berapa ke belakang? 40 berapa Fakiha? 45. Boleh kita buat sama-sama? Okey, lagi apa? 45, 46, 44, 43, 44, 42, 43, 42, 41. Yes, sampai kita jumpa 40. Okey, yang bawah sekali. Ada lagi soalan ni? Okey, dekat sini ada 57. Okey, 57. Teacher dah highlight dia sampai kita jumpa 51. So, belakang 57 kita nak isi apa dekat sini? 56. Okay, very good. 56. Lagi? Apa yang lagi kelas? Ke belakang backward? 55. Yeah, Dania boleh, Dania? Alright, yang lain nama boleh? Okay, lagi? 54. Yeah, dah ada. Okay, kita boleh dia. Okay, last one. 52. Yes, very good. 52. Sampai... maksudnya makin lama makin kecil, okay? The number gets smaller daripada nombor yang besar. Kalau kita kira backward, maksudnya nombor tu makin makin kecil. Okay, next. Ada lagi next one. Alright, Amar. Amar, tengok Amar. What number is this? 60 berapa? 68. Yeah, so teacher dah highlight dekat sini, dekat box warna red. 68, kita nak cuba backward sampai 62. Okay, Amar cuba isi Amar. 68, lepas tu apa belakang? Backward. 67. Lagi? Lagi yang main ni. Tengok dekat sini. Dah ada jawapan dah kan? 66. Lagi? 65. Very good. Masya Allah, lagi? 64. Lagi? 63. Yes. Masya Allah. Okay. Semua faham eh? Okay. Everyone is understand macam mana kita nak kira backward. Maksudnya kita daripada nombor yang besar kepada nombor yang kecil. Okay. Ada lagi question kat sini. Okay. Dania. Dania, what number is this, Dania? Macam mana kita nak sebut number ni? 77. Betul, 77. Okay, 77. Tengok teacher highlight kan dah.
77 dekat box 1 dia, right? Sampai 71. Okay, apa tempat kosong kita nak letak dekat sini kan backward dia ni lah? 70. Ah, tengok belakang dekat sini apa dia ni? 76. Yes, lagi-lagi sama-sama. 75. Very good lagi. 73. Very good. Last one. 72. Bagus ya. Masya Allah. Okay. Very good job. Okay. Last question untuk come backward. Kira ke belakang. Okay. Kita tengok. 80 berapa ni kelas? 88. So itu adalah count backwards. So kalau teacher bagi worksheet nanti dekat Telegram nanti boleh tengok masing-masing. Okay, akan ada soalan counting backwards. Okay, boleh buat sama-samalah. Kalau tak faham, tanya mama, tanya papa macam mana nak buat ni. Okay, teacher dah terangkan kalau counting backwards daripada nombor yang besar kepada nombor yang lebih kecil. Okay, ke belakang lah maksudnya. Okay, kalau 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10 maksudnya forward ke depan. Okay, ke depan. Kalau kita kira ke belakang, 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, and 1. Okay, daripada ni kita kira makin kecil sampai 1. Boleh? Okay, hari ini next. Next slide is the concept of number bonds. Ni number bonds dah banyak dah kita belajarnya sampai number bonds 5. Tapi hari ni teacher nak kita recap, okay? Teacher akan terangkan about the concept lah. So siapa tahu apa vegetables yang kita belajar ni semalam ni kelas? What is that? Bawang putih. Bawang putih. Yes, very good. So bawang putih ini English what kita panggil? Apa kita panggil bawang putih ni? Guys, garlic. Ingat lagi tak? Firas, semalam kita dah belajar. Dalam bahasa Inggeris ialah garlic. Boleh? Okay, teacher ada dua garlic kat sini. Okay, so garlic ialah satu garlic. Garlic ni penuh kan? Garlic ni lengkap. Okay, penuh. Satu ni penuh. Whole maksud dia. So garlic ni bila teacher pecahkan, okay, boleh jadi macam ni lah. Tinggal separuh je. Okay, tinggal separuh sahaja bawang putih ni. Okay, itu adalah sebahagian. Part. Okay, part. Sebab tu awak belajar kalau number bond, ikatan nombor, macam mana nombor ni boleh disatukan. Separuh bawang putih, campur separuh lagi boleh jadi sebiji. Ni separuh. Okay, this one yang kecil ni separuh. Okay. Itu adalah the concept of number bonds. Teacher bagi contoh je lah kat sini. Okay, bagi contoh garlic, bawang putih. Okay, separuh garlic. This one ni separuh, teacher dah kopek dia. Separuh. Okay, boleh nampak eh? Separuh teacher punya garlic. Tambah lagi separuh. Okay, tambah lagi ni boleh dapat satu. Okay, nampak tak ada simbol tambah dekat situ? Kita belajar addition lah. Belajar tambah. Akan dapat sebiji bawang putih. Sama juga konsep kalau dia bentuk macam ni. Bentuk yang berbeza kan? Nampak tak tadi? Tadi ke bawah. Okay, tadi ke bawah. Satu garlic ke bawah. Jadi dua kan? Yang ini ke tepi. Okay, separuh. Sayur apa ni kelas? What vegetable is this? Sayur apa ni? Pumpkin. Okay. Betul. Labu, betul. Labu ini adalah keseluruhan. Besarlah, sebiji besar. So, kalau separuh labu, part of the pumpkin, tambah lagi part of the pumpkin, kita akan dapat sebiji labu. Betul ni labu. Kita tadi.
Okay, so kita akan recap number bonds 3. Macam mana nak buat? Okay, ini recap lah. Sebab teacher nak kita ulang balik, ulang sampai kita faham. Okay, so boleh nampak tak kat sini kelas? Pada basis, kita gunakan ni lah. Can you see number 3? Ada gambar carrot dekat sini. Teacher lukis 1 carrot, 2 carrot and 3 carrot. Boleh nampak? Can you see? Boleh ha? Okay, so dekat sini teacher ada hanger. Okay, penyangkut baju. Okay, sekarang teacher ada 3 penyepit ni. Boleh nampak? Can you see? Okay, penyepit ni. Okay, so teacher letak 3 penyepit dekat sini. Yang pertama, okay, tengok dekat dalam circle yang warna green. 3. Betul? 3. Alright, so class 3. Ni 3 sepit ni macam mana kita nak jadikan 3? 3 tambah berapa kelas? 3 tambah berapa nak jadi 3? Ada tambah apa-apa ke kat sini? Is anything there? Tak ada. So jawapan dia Z, 0. Okay, boleh. 3 penyepit ni 3 plus 0 tak ada apa-apa dapat 3. Boleh? Terbalik ke awak nampak 3 ni? Betul ke terbalik? Betul. Betul kan? Alright. So, masalahnya. Okay, next. Kalau 2 pula. 2 penyepit. 2 penyepit. Macam mana nak dapatkan 3? 2 tambah berapa? How to get 3 class? 2 tambah berapa untuk dapat 3? Berapa teacher ada ni? Satu. Betul? 2. 2 penyepit. 1 dapat. Semua sekali pun. Jumlahnya ialah 1, 2, 3. Boleh kelas? Okay, seterusnya. Kalau 1 penyepit. 1 penyepit. Satu penyepit dekat sini. Berapa dapat 3? Macam mana nak dapat 3? Tambah berapa? 1 and berapa? 1 and? Yes, very good. 1 and 2. So dekat sini ada 1. Kita cakap letak tengah. Buat sikit. So sekarang dah dapat 3. Very good. So 1 and 2 akan dapat 3. Boleh? 1, 2, 3. Okay, and last one. Okay, kalau kosong. Kosong dekat hanger teacher ni tak ada apa-apa. Macam mana nak dapat 3? How to make 3? Kita kena letak berapa kelas? How many kelas kita nak kena letak ni? Sebut 3. Nak dapat 3. Tadi dah kosong dah. So kita kena letak. Bapaklah teacher tak dengar. 3. Very good. Awak boleh faham tak? Awak boleh cuba buat sama. Abang pinjam hanger sekejap. Abang nak belajar lah macam mana nak buat number bond ni. Okay? Okay? Boleh? Alright. So tengok number question. Dekat sini ada tulis lah apa summary dia. So yang pertama, tambah kolom. Ketiga, betul. Teacher ada 3 plus 1. Sorry, 3 plus 0 dapat 3. Okay? 2 plus 1 dapat 3. 1 kat sini plus 2 pun dapat 3. And another 0 tak ada apa-apa. Tambah 3 dapat 3. Okay. So next kita akan recap number bond 4. Okay, 4 pula. So teacher ada 4. Adik cikgu tu, cikgu dah. Boleh nampak tak dekat sini what number is this class? Number 4, yes. Sekarang teacher ada 4 kat sini. Teacher lukis ada 4 tomato. Ini abang bawa. 4 tomato dekat sini. So yang pertama, kalau 4. Ada 4. Ada teacher ada 4 penyepit dekat sini. Macam mana kita nak jadikan 4? Tambah berapa? Tambah apa? Nak jadi kampung kan? 0.
Chicken ni, chicken ni. Lepas tu chicken ni, chicken ni. Very good. Okay, next. Kalau three. Tiga penyepit. Three. Hmm. Macam mana nak jadi tambah, kapu? Tambah apa? How to make four plus? Ah, three penyepit ni macam mana nak jadi empat? Kena tambah berapa? Tambah apa? Jadi four. Five. Tambah one. Yes, very good one. Okay, three. This one three, tambah apa? Four. Aku tak pegang ni. Four. Pegang ni point. Dapat four. Okay, seterusnya. Kalau two, ada dua penyepit di sini. Teacher ada two. Sekarang nak jadikan four. Two tambah berapa? Macam mana kita nak dapat four? Tambah berapa cas? Ding dong. Tambah lagi another two, betul tak? Two tambah two ialah four, betul tak? Two plus two is four. Okay, lagi ada lagi. Okay, sekarang ada one. Satu penyepit. Macam mana nak dapat four? One kena tambah berapa? Kena tambah berapa kelas? Ah, ni tambah. Tambah lagi three, betul? Ah, tambah three penyepit. Dapatlah four. Sekarang teacher dah ada four. Okay, so one plus three is four. Okay, last one. Zero. Tak ada apa-apa dekat hanger teacher ni. Hanger teacher tak ada apa-apa kosong. Macam mana kita nak dapat empat? Kena letak berapa penyepit ni? Ah, how many? Kena letak. Kita bawa bola kat tu. Kita pada cikgu lah. Kawan tu pakan cikgu lah. Ulang-ulang, recap many times untuk kita betul-betul faham the concept. Boleh? Alright. So nanti kita akan tengok 5 and 6. Okay, so cuba tengok ni seterusnya. Ada kaitan dengan nombor tadi. What vegetable is this lah? Malam kita dah belajar ni sama. Chayo. Chili. Nampak tak? Can you see? Ada berapa kelas? How many chili there? Ada berapa? Ada four. Okay, so soalan teacher. Four minus one. Tolak satu. Tinggal berapa? Jawapan four. Tolak satu. Jadi berapa? Lima. Tolak satu. Tutup satu. So the answer is three. Very good. Masya Allah. Okay, soalan seterusnya. Inilah kaitan dengan number bond tadi kan? Number bond four tadi. Number bond four. Alright. Ini kaitan dia tadi. Tiga dengan satu dapat empat. Betul? Three and one make four. Okay, soalan seterusnya. Sekarang four. Okay. Four minus three. Tolak. Minus 3. Tadi kita dah tolak 1. Tolak 2. Tolak 3. Tolak 3. Tolak 1. Oh. 1, 2, 3. Apa? Tinggal lagi. Satu sahaja. Yes. Ini sebab kita recap kan. Number 1, 4 and 3. So dapatlah. Sebab kita dah belajar. Kalau 3. Okay, boleh? Okay, seterusnya tengok sebelah. Sayur apa ni kelas? What vegetable is this? Sayur apa ni? Broccoli. Broccoli. What color is the broccoli kelas? Warna apa? Green. Okay, soalan teacher. Sekarang tengok. Green. Minus one. Minus one. Tolak one. Tinggal tu sebab kita tahu number bond yang kita dah belajar tadi kan, yang kita dah recap daripada bulan lepas. Kalau 2 and 1, 2 dan 1 akan jadi 3, betul? Make 3, okay? So soalan seterusnya. Sekarang ada 3. Taklah.
Tadi awak dah satu. Kalau tiga, tolak tiga. Three minus three. Three tolak three. One. Tolak one, two, three. Berapa sekarang? Ada yang tinggal ke berapa ni? Zero. Very good. So tak ada lagi brokoli yang tinggal. Samalah macam dekat hanger teacher tunjuk kat sini. Kalau 3 ada penyepit 3 kat sini, kita buang semua sekali. So kosong kan? Sebab number bond yang kita belajar. Macam mana nak buat 3? 3 dan kosong. Boleh faham? Can you understand me? Dah sikit je kita belajar hari ni. Okay, okay, yang lain boleh tengok dekat Telegram nanti kita akan upload. Nak recap je tadi. Ulang-ulang-ulang pun nombor tu juga yang sama. Sebab kita belajar number bond, we can use untuk tambah dan juga untuk tolak. Dua-dua. Tambah boleh, tolak boleh kita guna. Okay, nanti makin lama makin besar lah nombor kat sini. One is number three. Nanti kita akan belajar five and six. Okay, minggu depan kita akan belajar number bond five. Okay, untuk bulan ni kita akan habiskan number one. Boleh? Kita akan belajar dua-dua lah. Tambah dan tolak. Okay, boleh guna apa-apa barang yang dekat rumah. Okay, you can use anything ni, dekat rumah untuk kira-kira. Senang kan? Okay, so teacher rasa tu je sebab kita recap. Kita belajar counting backward. Okay, kira ke belakang. Ni pinjam ni jadi 10. Counting, gunakan ini number board. Ini kipun kita dah habis. Ini pinjam ni, tong ni jadi 9. Okay. So that's all for today class. Alhamdulillah. 9 tolak kosong kenapa? 8. Amal lepas ni reading eh. Amal reading pukul 11. Dania, Dania boleh reading awal tak? Amal. Tadi berapa? Mama, dah habis nanti. Hah? Dah habis nanti. Pukul 12 boleh. Firas, pukul 2. Boleh Firas, pukul 2 reading. Nah, pukul 12 boleh tak teacher? Pukul 12? 12? 12 boleh? Okay. Amma pukul 11. Firas pukul 12. Dania pukul berapa Dania? Pukul... Dania nak buat apa? 11, 12 juga. Dania lepas Firas boleh? Firas pukul 12. Lepas tu Dania eh. Teacher buka je nanti. Okay, dalam pukul 12 suku, 12 tengah, okay? Alright, that's all for today everyone. Okay, tu sajalah nanti awak dekat rumah. Okay, lari saja after class. Bismillahirrahmanirrahim. Ibi Allah. Okay, thank you class. Thank you everyone. Kita jumpa on Thursday, okay? Hari Khamis.